Bismillahirrahmanirrahim, kita mulakan dengan umur kita apa aja. Okay, so kat sesi kali ini kita buat tutorial lah. So kita akan buat tutorial untuk chapter 3 digital transmission dan chapter 4 analog transmission. Okay, soalan tutorial ni sebenarnya saya dah upload kat YouTube dan saya dah minta you guys untuk buat dulu dan hari ini kita akan bincangkan. Okay. Okay, so kita tengok soalan pertama. So A, 1A, find two reasons why DC component is undesirable in line coding scheme. Okay, so sebelum tu untuk menjawab soalan ni kita kena tahu kan apa tu DC component. So what is DC component dalam digital transmission? Apa kat sini tahu? Oh, okay. Okay ke? Kita tengah nak try buka dokumen. DC component occur when voltage level in a digital signal is constant. Ah, betul. Right. So DC component ni selalunya berlaku dekat digital transmission eh. So kalau untuk menjawab soalan ni sebenarnya dia ada ni soalan straightforward sebenarnya. So dia ada dalam slide sebenarnya. So reason why is undesirable because okay, kalau kita tengok sini signal is distorted and it will create error in the output when passed through a system. The extra energy resides on the line and useless. So kan kita kalau guna apa ni analog transmission kita either kita guna sine wave kan. Kita dekat sine wave tu kita ubahkan dia punya parameter tu untuk represent the binary. Tapi kalau dalam digital transmission, so dia sebenarnya dia just dalam bentuk voltage, one and zeros. So disebabkan oleh itu dia just simple one and zero, so dia boleh menyebabkan residual direct DC component. So dia akan menyebabkan error kat situ. Okay. So, jawapan dia. Boleh eh? Hello? Boleh. Ah, ya? Ada soalan? Hello. Kalau nak jawab soalan macam ni, boleh nak kena pakai point ke ataupun kena buat dalam satu ayat? Dia macam ni lah. Kalau tengok markah kat situ. Ini markah pasir tu, dia format kan. So maksudnya dia kena ada dua point. So satu point tu kena elaborate. So elaboration dia tu satu point. So dapatlah empat mark. So kita ada dua point, dua elaboration. Boleh? Okay. Boleh. Alright. So next kita move kepada B. Illustrate the digital signal for data stream of, okay, kita sistem tu dia nak send daripada source to destination. So source kita nak hantar 11001010 by using the following digital encoding techniques. So dalam digital transmission different encoding techniques. So kita ada unipolar, polar, bipolar, multilevel dan dalam kalau kita nak apply polar kita boleh either non written zero NRZ atau written zero Manchester ataupun differential Manchester. Okay, so kat sini di illustrate digital signal for data stream. So kita first contoh kita kalau nak menggunakan differential Manchester kan. Okay, so let me open up my whiteboard. Okay, nampak ke screen? Nampak. Alright, so selalunya kalau untuk jawab soalan ni, so kita kena first buat dia punya X dengan Y axis lah. Okay. Nampak. Kita ada dia punya okay. So dekat sini data dia kalau kita tengok persoalan 11001010. Tak dengar eh. Tak dengar. Yang lain dengar ke? Dengar sir. Dengar ke? Mungkin Haikal cuba try pakai headphone.
Yeah, so kita pecahkan, so kita ada 8 bit tadi. So first bit. 4, 5, 6, kita letak dulu dia punya bits. So kita ada 1, 1, 0, 0, 1, 0, 1, 0. Okay. So kalau kita tengok the first dia nak minta dalam division Manchester eh. So division Manchester ni dia setiap kali kalau contoh dia start alamak. Okay. So kalau kita nak start daripada satu dia akan ada transition kat situ. Okay, kalau zero tak ada transition dia teruskan. Okay. Penerangan ni sebenarnya kita boleh tengok dalam slide je. Division Manchester. So kalau dia silap. So kalau dia zero dia ada transition. Saya silap eh. So zero dia transition. So kalau zero nampak? Dia start contoh eh. Dia start daripada sini. So kalau dia ada transition dia akan transit. So daripada positif ke negatif. Nampak? So nanti kalau dia, next is one. So dia teruskan je. Dia teruskan. Sini sepatutnya. So sepatutnya kalau contoh next bit ni adalah one. Dia akan teruskan macam ni. Tetapi since dekat sini adalah zero. So dia akan transit daripada negatif. Sorry, daripada negatif ke positif. Okay, so kalau macam dalam contoh kita ni. Ingat eh, zero is a transition ni untuk division Manchester kan. So since this is one. So tak adalah kan, one dia tak ada transition. So kita teruskan. Sekejap, yep. Saya mungkin boleh labelkan dia sebagai positive 5 volt. Sini negative 5 volt. Okay, so kita start pada one. Nampak? Okay, so next adalah satu. So ada transition tak? Tak ada. So, teruskan. Okay. So, next ada zero. Kalau next ni adalah one, so tak ada transition. Patutnya dia jadi macam ni. Tetapi, ni padam. Dia buat balik. Okay, so since next adalah zero, so ada transition. So dia akan jadi apa? Dia akan transit, dia pergi bawah. Nampak? Pergi bawah. So dia pergi ni atas. Okay. So kalau dia adalah apa ni, next ini adalah one, dia sepatutnya dia teruskan. Tapi since, okay, saya padam balik. So since dia zero, so dia transition, dia transit. Dia transition daripada positif ke negatif. Kita teruskan. Okay. So next adalah satu. Adakah dia perlu transition? Perlu tak? So? Tak perlu. Tak perlu eh. So dia teruskan. Nampak dia straight. So kosong. Perlu transition tak? Perlu. So dia di atas. Buruknya yang saya buat. Sorry yang pasal saya pakai drawing pad ni. So, okay, dia bawah. Next. Perlu transition tak satu? Tak perlu. So, dia straight. Okay. Oh, okay. Kosong. So, dia transition. So, dia bawah. So, dia itulah yang kita represent. So, daripada sini, dapatlah 1100, 1010. Boleh? Semua orang boleh? Boleh. Okay, kita teruskan kepada next question. Next question is, kita nak NRZL, okay, non-return zero L, okay. So dengan satu lagi N non-return zero inverse. Saya padam. Kalau ada tak faham boleh tanya. Ini kita punya X dengan Y sizes. Ini sebenarnya time tau. Okay.
Data dia samalah macam tadi. 1, 1, 0, 0, 1, 0. So, dia nak NZL kan? So, kita boleh, you guys boleh refer dalam slide. Ha, ni. So kalau NRZL, so apa dia cakap kat sini? So the level of signal depend on the type of bit that represent. So ni simple je. Nama pun NRZ, no return 0. So memang dia takkan touch 0 punya value dia tu. Memang dia takkan touch 0 punya value of power lah. Okay, dia punya voltan tu takkan touch 0. So kalau beza dia, kalau untuk L, no return 0 levels. So kalau dia adalah 0 bit, dia akan jadi positif. Negatif negative bit, sorry, satu dia akan jadi negative volts. So ni straightforward je. Okay, aku buka kat sini. Ingat eh, so positive zero, apa sorry, zero positive, one negative. Okay, so since one negative, so kita start daripada bawah lah. Negative, so next, dia naik atas lah tak? Dia negative, so zero, oh okay, dia positive, so dia naik atas. Ha, so dia takkan touch 0 ni eh. Okay. Kat sini kosong, positif, positif. Ni bawah, negatif. So, positif balik. So, negatif. So, positif. Inilah kita kalau represent guna NRZ. Okay boleh? Ni set forward je. Ada soalan? Boleh dah. Alright, kita teruskan dengan inverse. So inverse apa? So nama pun inverse. So kalau dia punya bit tu ada 0, no change. Kalau dia 1, dia akan transition between positif dengan negatif. Okay. Padam. Okay, positif volt, negatif, dulu kat sini kita ada time, ini kita boleh assume 5 volt lah, jadi kalau kita tahu kan. Okay, kita buat kita punya period. Baru sebelum ni, sebelum ni kau kelas apa? Dia tahu tak? Oh, programming. So still technical tu adalah ni lah. Programming apa? Ni. C, Java. C++. Okay, so kita punya bit adalah 1 1 0 0 1 0 1 0. Okay, so kita nak pakai NRZL inverse macam tadi, penerangan dalam slide tadi. Kalau 0 dia tak ada change, kalau 1 dia akan transit between positive and negative. Okay, so kalau kita tengok kat sini. Okay, so 1 1, lepas tu okey nampak ni 1 dan 1 kan, dia akan dia akan apa ni, dia akan inverse kan, so dia jadi negatif. Kalau 0 dia straight je, dia teruskan 0 dia straight teruskan, nampak dia 1, so kita tukar dia kepada positif. Oh 0 dia teruskan, oh 1, so dia tukar ke bawah, dia teruskan, so 0 dia akan teruskan. Jadi itulah kita NRZ inverse.
Oh, boleh eh? Ada soalan? Tak ada ke? Okay, ada sir. Okay, alhamdulillah. Simple je, ATT 400 ni boleh score sebenarnya. Dia straight forward. Okay. Okay, so soalan 2 ni untuk soalan part A, soalan objektif. So, tempat kosong, encoding has no transition at the middle of each bit. So, apa? Jawapannya adalah yang tak ada transition at the middle of each bit. D. Okay, nah? Soalan dia? D, betul. Ha, N-A-Z-L. Bagus. Siapa yang cakap D tadi? Aniz kan? Ya, saya. Ha, dah tadi lah. Ha, okay, betul lah tu. Dia tak ada ni. So, macam tadi L kan? Dia tak ada transition dekat tengah tu. Okay. Okay. Kalau yang ada transition ni apa tau? Diffusion Manchester, Manchester. Dan sebenarnya ada transition ni dia boleh gunakan untuk synchronization sebenarnya. Okay. Kan ada synchronization dan inversion tu pasal dia boleh gunakan untuk synchronization. Okay. So nombor 3, 40, encoding has a transition at the beginning of each 0 bit. So apa yang dia transit dekat kalau setiap kali ada 0? C. C. Differential Manchester kan? Betul? Kita tengok kat sini pun bagus. Differential Manchester kalau kosong nampak ada transit. Dia nampak kat situ zero, ha, dia akan ni kan. Ha, itulah differential Manchester. Okay. Okay, nombor 4. Which of the following encoding method does not provide for synchronization? So mana memang tak ada. Kalau kita tengok kan dia punya keyword, kalau dia tak ada mechanism untuk buat synchronization, sebenarnya dia tak ada transition tu. Kan? So mana yang tak ada transition? A. A betul, NRZL. Okay, so E. So dia memang, that's why dia ada problem with DC component. Okay. Okay, boleh kan? Boleh teruskan. Nombor 5. Question 1. Distinguish between parallel transmission and serial transmission. Okay, ni sebenarnya ni pun straightforward. Benda ni boleh refer kepada slide yang akhir sekali. So senang cerita, kalau dalam parallel transmission, data is been sent parallel. So maksudnya contoh, kalau ada daripada sender to receiver mungkin ada 8 kabel, so data tu dia akan send parallel at all the channel. So maksudnya kalau ada 8 kabel tu dia akan hantar ke 8-8 kabel serentak. Kalau serial dia cuma ada satu channel, so dia akan hantar satu per satu, one bit at a time. Okay, tu satu. Tapi nampak tak kat sini ada 6 markah. So 6 markah saya cadangkan selalunya untuk orang score dia akan dia akan buat dalam bentuk table lah. Parallel serial. So lagi senang kita nak bezakan. Macam tadi one of the dia punya perbezaan yang saya cakap tu lah. Kalau parallel dia akan hantar serentak, serial dia akan hantar one by one. Kalau parallel dia ada multiple channel, serial ada single channel pergi ke daripada from sender to receiver. Then another thing is serial ni dia for long distance communication, parallel for short distance communication. So parallel ni selalunya orang akan pakai contoh parallel communication ni one of the example is I can say siapa kat sini pernah guna, siapa kat sini ada desktop PC, siapa kat sini gamer lah saya cerita. Pernah mungkin beli graphic card ke, pernah guna beli. Siapa tak? Ada siapa tak kat sini? Ada build dia punya PC sini. Ada. Tengok orang build ada ke? Oh, tengok orang build. Kan ada PCIe card kan? Ha, PCIe tu dia antara dia short distance je daripada slot interface graphic card tu pergi ke CPU, dia akan pakai parallel transmission. Dia dekat. Kalau serial ni untuk jauh. Ha, so serial ni selalunya macam modem, kita nak connectkan dengan kita punya broadband network, kita akan pakai serial. So benda tu semua ada dekat belakang ni. Eh, so you guys boleh read. Ha, ni. So serials, one by one, they reduce cost, so ni lah macam-macam. Katanya long distance, okay. So ni, so parallel transmission boleh cakap speed dia, so ada end wire, so nampak ada semua wire dia akan hantar sekali. Dan expensive usually for short distance, okay. Boleh?
Ya boleh ya? Deklah. Okay. Okay, so next kita pergi. B, briefly explain about unipolar line coding scheme. Okay, unipolar macam mana? Yang tadi okay tak? Parallel dengan serial transmission tadi. Ada soalan tak? Tak ada. Yeah, okay. Next, kita pergi ke unipolar. So, cara kita nak modulate daripada digital data kepada digital signals. Okay. Sorry, analog data ke, apa ni? Digital data ke digital signals, ya betul lah. So, kita kena ada apa ni kan? Kita ada encoding scheme dia. So, tadi kita ada buat lah dalam example. Kita ada Manchester, kita ada NRZ, so bipolar. So, unipolar ni apa? So, unipolar ni dengar apa unipolar? So, dia adalah the simplest one. Okay. Okay, ni pola ni. So dia simple kan. So sebenarnya cerita dia simple and primitive. Boleh guna semua ni. Use only one voltage levels and it's inexpensive to implement. Pasal dia simple je. So sebenarnya cerita dia tak ada all that transition ke apa. So dia just kalau bit to one positive value. Kalau dia adalah zero, dia adjust V0. Okay. Itulah, dia paling simple lah. Okay. Okay. Okay, next. Okay, nombor 6. Illustrate the digital signal for data stream of 0011010 using the following digital encoding technique. Okay, so ada yang dah try buat? Kalau boleh try buat, ada tak yang mungkin dah sketch somewhere ke, boleh tunjuk gambar ke, boleh? Ada tak? Hello? Ingat gambar ke tu? Ah, tak, kalau dah buat. Ada dah buat? Dah. Ah, kalau boleh share, kamu buat macam mana atas kertas? Macam mana kamu boleh kamu oh kamu kamu pakai ni eh macam mana saya nak tunjuk macam mana kamu nak share kamu punya tu boleh ambil gambar tak Ifa mungkin boleh WhatsApp kat group ke kan? Boleh boleh ha kita tengok Ifa ni yang lain macam mana tak sempat buat ada sir ada juga. Nak snap boleh tak share dalam WhatsApp group kita? Nanti saya sharekan dekat screen. Okay, so sementara kita tunggu tu, apa kita buat B dulu. Okay, tak apalah, kita tunggu kesian nanti Anis dengan ni. Tak apa, kita tunggu dia send gambar. Tak kena pakai dah pakai blazer. Jangan pakai blazer. Eh, start apa-apa? Tiga dah. Oh, sejuk. Tak, dia dah pakai blazer. Ingat dah start dah. Risau kan. Okay. Ipah dah hantar. Anis dah hantar. Jom kita tengok. Okay, Anis. Untuk definition Manchester. Okay, so data dia adalah. Kita check balik. 00. Let me check. 00110101. Okay. So kalau differential Manchester, apa dia punya ni? Ha, betul, dia dah tulis kat situ. So zero transition. So kalau one tak ada transition. Okay, so kalau zero. Betul. Ha, so maksudnya dekat tengah kan dia start benda positif. So dia tahu zero, transition pergi bawah. Okay, gitu. Betul. Tu transition lagi. Okay, dia teruskan. Okay, bagus. Good. Betul lah ni. Sekejap, Ifah pernah ambil data com ke sebelum ni? Ifah ke Anis? Ifah pernah ambil datacom sebelum ni?
Pernah adalah ambil network tapi tak ingat dah lah. Oh, okey okey. Bagus. So, macam ni lah. So, yang lain ada soalan macam ni lah. Dia punya ni. Ha, so, kalau dia kan, dia start pada positif tau. Kalau macam ni, dia check kat sini transition. So, dia akan, ha, nampak? Dia sebenarnya kena, Ifah, sebenarnya kena ni dulu. Kena macam tekan pensel tu supaya nampakkan ada transition daripada positif ke negatif. Boleh? Okay. Untuk memula tu eh. Okay. So, kita next. Ni Ani Santa je. Macam mana nak terbalikkan? Mana web bag ni? Boleh boleh nanti aku join web bag ni nanti aku share je lah. Kan ni aku ada internet kan, aku join je lah web bag semua tu. Kan? Aku share ah. Boleh? Okay, so next. Oh, okay, ni di Fashion Manchester. Sekejap kita tengok siapa ni? Ini siapa hantar? Anis eh? Ya. Yeah. Okay, Anis. Transition. Okay. Kita lain sikit sekejap. Saya tengok sekejap. Okay, ma. Zero dua dia ada lain sikit tu. Itulah dari sini. Ni sepatutnya, Ifah ni sepatutnya dia kena naik lah ni. Sini dia dah transition kan, ni dia kena naik ke sini. Boleh Nis? Dia silap kat sini. Dia silap kat sini tadi. Ni dia dah transition sini kan. So ni dia dah transition betul. So sepatutnya dia kena naik atas lah. Ni naik atas di sini. Terus satu dia teruskan. Silap kat sini je lah, kat sini. Okay. Okay, sir. Alright. Okay, macam mana saya nak keluar? Alright. Okay, kita pergi untuk Manchester. Ada sesiapa share lagi Manchester? Tak ada? Kalau tak ada, kita buat lah kan? Kita buat dekat.
Ha, hello, dengar, sorry. This one, dengar tak? Dengar. Okay, so ni Manchester tadi, right? Okay, so ni Manchester, daripada dia dah fix, so kalau untuk 0, dia positif ke negatif. Kalau 1, dia negatif ke positif. Okay, next is NRZL dengan I. So, ini ada siapa yang dah buat, nak share? Nak saya tunjuk lagi ke benda ni? Ke kita boleh skip? Saya tunjuk. Tunjuk eh? Alright. Tak masuk ATP. Tak, itu apa? Kenapa kita isi? Okay, sorry. Di sini positive values, positive value. So kita letak data 0011101. Okay, so kalau kita nak analyze exact level, so macam mana kita nak buat? Kalau dia kosong, dia adalah positif. Kalau negatif, satu dia adalah negatif. So simple lah, straightforward. So kosong, so dia tukar. If negatif, zero, so negatif, negatif. Okay, boleh? Okay, boleh? Boleh, sir. Alright, kalau untuk kita buat untuk I pula, so saya kena padam. Okay. Okay. So dia punya data strip adalah 0011 01 01. Okay, so kalau untuk ni dia akan inverse ke apa? Apa yang di inverse kan? Satu kan? Kan? Ni untuk NRZ inverse. So kalau ni positif, so satu inverse, so inverse lagi, teruskan inverse. Okay, ni teruskan. So inverse. Okay, boleh eh? Boleh. Alright, so next kita ada union shape between data element and signal element. So apa beza dia? So, beza dia, data element ni, berapa banyak data kita boleh cram bila kita nak transmit tu. Signal tu, berapa banyak signal changes ni in the one period. So, saya cadangkan kalau nak buat differentiate, buat table. So untuk data element ni is kita boleh bagi definition dulu. So number of value used to represent data to data element. Untuk signal element is a number of value in a particular signals. So untuk dia represent signals. So untuk data element is kita boleh cakap data element are being carried. Semua data yang kita carry dalam signals tu. So kalau untuk signal element is signal element that which are the carrier signals tu. Maksudnya signal itself. Kalau nak tengok lagi lanjut, boleh tengok dalam slide.
Dia ada buat panggil lah single element dengan data element. Okey. Boleh? Wait, so far so good? Good, sir. Okay, so kita pergi ke chapter 4. Okay, kita rehat 5 minit dulu. Tak ada anak dapat yang ikonnya form tu kan? Okay. Yang akan cakap daripada iceberg. Nanti ada tengok dalam ikon website tu dan juga pointed. Dia akan pointed tu memang tak ada pengumuman, memang dia dah bagi acknowledge character. Acknowledge mana tu yang kita letak dalam. Ah, okay. So tu letak, bukan letak dalam ATP, kena letak dalam ikon pula supaya dia tarik kan? Oh tak? Azizi So maksudnya kita dapat surat acknowledgement yang I expert tu letak dalam icon dalam my ATP. Oh, kena dalam my ATP. Tapi dalam my ATP tu kalau kita buka kat K2 apa ni, K2 consultation tu tak ada tempat nak masukkan apa-apa benda. Kita sambung boleh? Okay, so okay, untuk analog transmission nombor satu. So ini soalan pasti juga. So AM and FM are example of. So untuk analog transmission kita kita recap balik. Data tu boleh dalam bentuk digital ataupun dalam bentuk analog. Dan kalau kita nak menggunakan analog transmission, kita mungkin menggunakan analog data, analog signals. So bila AM dan FM, dia punya data tu bentuk apa? Analog. Oh, this is analog to analog. Analog conversion. So jawapan dia adalah C. Alright, nombor dua. Quadrature amplitude modulation QAM is a combination of apa? D. KMPSK. PSK dengan PSK, good. So okay, kita recap balik. So kita ada, kita untuk modulation tu kita ada amplitude. Lepas tu kita ada, kita modulatekan frekuensi. Dan kita lastly kita modulatekan phase. Tetapi kalau kita gabungkan amplitude modulation dengan phase, kita dapat QIM. So jawapan dia betul. Tadi kawan-kawan dah jawab B. Boleh semua? Okay, boleh B jawapan dia? Alright, nombor tiga. Describe digital to analog conversion and its application. Okay, so daripada digital to analog, apa application, aplikasi-aplikasi. Tapi first kita kena describe apa tu digital to analog transmission. So by definition, so nampak ada empat markah kan? So dua markah, dua markah. Dua untuk describe, dua untuk application. Okay, so dia punya definition dia is a process of changing one of the analog signal characteristic. So carry signal untuk analog tu, kita change characteristic dia based on the information in a digital signals. Okay, so maksudnya carry signals tu kita kita tukarlah, kita manipulate either dia punya amplitude ataupun dia punya frekuensi, dia punya phase, supaya dia boleh represent a digital data. Okay, digital information dalam digital data. Okay, boleh? So itu dia punya description. Dan untuk dia punya application, untuk digital to analog conversion, this is for long distance communication. Okay, so kita boleh cakap untuk fiber optic network, untuk broadband,
Okay, untuk broadband, home broadband. Apa yang kita bercakap? Untuk satellite communication. Okay, so dia menggunakan digital to analog conversion. So kita boleh tengok dekat. Sebenarnya semua semua benda ni sebenarnya ada dalam slide. Eh, saya pun mandang sekarang. Mandang. Tukarlah, tukar Maxis ke DG ke. So kat sini ni boleh ada semua maklumat ni. Okay, boleh So boleh sir. So boleh. Soalan ITT 400 ni sebenarnya dia 400 dia introductory course. So far saya tengok untuk soalan exam nanti atau test memang akan straight forward, memang benda tu semua ada dalam slide dan buku. Okay. Right, next B. Distinguish the characteristic of an analog signals that are changed each AM, FM and AM, FM and PM modulation in analog to analog conversion. Apa karakteristik dia? Ha, ni straight forward ni. Characteristic of, okay, kalau kita cakap about AM, FM dengan PM, kita cakap about analog to analog conversion. So apa karakteristik dia? Dia modulate amplitude. Kalau frequency modulation dia modulate frequency, kalau phase dia modulate phase. Betul lah, straight forward eh. So analog to analog conversion ni paling senang. So kalau dia AM, dia modulate dia punya FM lah. Dia modulate dia punya carrier signal lah. Dia punya keyword dia, dia modulate dia punya carrier signal. Kalau FM, dia modulate frequency of the carrier signal. EM, dia modulate dia phase of the carrier signals. Okay. Okay, next. But so, which of the following is not digital to analog conversion? So, it is not. D, correct. AM, this is analog to analog conversion. Yang lain ni semua adalah digital to analog. Okay, of so, we are 5, A, 5A. Give the advantage and disadvantages of amplitude shift keying. So apakah advantages and disadvantages dia? Benda ni pun ada dalam slide. So kalau advantages dia adalah reduction in amount of energy required to transmit information. So kalau maksudnya dia tak perlukan higher energy. But disadvantages dia adalah highly susceptible to noise and interference. Pasal dia itulah dia simple, tapi itu memang masalah dia. Dia memang akan selalu susceptible to noise issue. Okay. So next is constellation diagram. So macam saya cakap, constellation diagram ni adalah kita nak mapkan dia punya tu dengan dia punya dia punya signal tu dengan dia punya phase. Okay, kita boleh mapkan. Okay, so definition is it is used to define the amplitude and the phase of a signal element, particularly when the analog transmission are using two carriers. Right, so mudah. So kalau saya cerita, kalau dengar about constellation diagram, so kita akan yang ni, benda ni kena terlintas dalam fikiran. This one, right? Ya, macam ni, this one, this is constellation diagram. So the diagram is useful to deal with multi-level ASK, PSK or QIM. So itulah jawapan dia. Boleh eh? Okay, jawapan dia, first kita kena define dululah kan. Kita kena define apa tu constellation diagram dan dia punya peranan, dia punya role dalam analog transmission, di mana kita menggunakan dia. So by definition, okay, dengar ni, sebenarnya ada je dalam slide ni. Constellation diagram is, ni dia punya definition lah, is a representation of digital modulation scheme in a complex plane. Boleh eh? Ambil gambar awak sekejap. Sekejap. Kak, orang dulu lah kak. Oh.
Hello. Sorry ya, minta maaf sikit. Gambar. So ni lah jawapan dia. Tak apa, sir. Okay, so useful when dealing with matlab, bila kita apply dia, sebenarnya tujuan dia kita nak tahu dia punya data element tu dengan dia punya face. So it is useful when dealing with multi-level ASK, PSK or QIM. Okay, boleh ya? Okay, so kita next question. Oh, dah habis lah sebenarnya. Okay, use two, so tempat kosong, which of the following use two carriers, one in phase and other quadrature. So apa jawapan dia? B. Yeah, betul, pasal dia dua kan. Okay, QIM, jawapan dia QIM. Okay, tujuh. A, define amplitude shift keying, frequency shift shift keying, phase shift keying dengan quadrature amplitude modulation QIM in digital to analog modulation. So define. So saya cadangkan define ni sebenarnya kita bagi tahu jelah. So for amplitude we manipulate the characteristic of amplitude of the sini lah. So boleh ambil kat sini eh. Amplitude change the frequency and phase remain constant. Kita bagi tahu apa yang kita manipulate, apa kita kita constant kan. Kalau untuk amplitude ASK ni kita constantkan frequency dan phase. Okay, untuk kita bagi tahulah dia punya strength of carry is varied to represent binary one zeros. Okay, untuk kita boleh terangkan juga dia punya drawback dan advantages. Boleh eh? Untuk setiap ni lah, untuk amplitude, FSK. Ha. Okay, so ni yang constant untuk FSK adalah dia punya amplitude dan phase lah. Yang remain constant tu. Boleh? Thank you everybody. Boleh. So 8 lah tu, banyak tu markah tu. So next is briefly explain analog to analog modulation. So apa analog to analog? So kita boleh cakap lah. So analog to analog modulation is the analog data is being transmitted over analog signals. To the basic form dia. Cuma kalau nak yang lagi details, boleh cakap lah. So ni represent analog data to analog signals. Dan example dia is radio. Okay. Boleh? Boleh. Alright, alhamdulillah. So I think dah habis. So please, tak tahu bagi saya lah, IDT 400 ni is a straightforward. So I hope you guys boleh score lah. Kan? Boleh score dalam IDT 400. Kalau jawab test kan, buat semua, apa ni, buat semua assignment, insyaAllah. So ada soalan apa-apa lagi? Sir. Ya? Yeah? Apa ni, kenapa slide saya tunjuk tu dengan slide yang ada dalam course content ni lain, saya tengok. Lain? Oh, saya upload salah? Maaf
Oh, okey okey. Ah, nanti minta maaf, terima kasih bagi tahu. Nanti saya uploadkan yang baru ni. Pasal dia ITT ni dia rasa apa ni? Dia punya syllabus tu dia kecilkan, tukarkan yang besar kan. Ni yang latest lah. Kita saya forward yang ni eh. Saya letak kat dalam your future boleh? Boleh. Boleh. Alright, nanti saya upload eh. Okey, terima kasih bagi tahu. Ah, ada apa-apa lagi? Yang case study tu last hantar hari Ahad ni ke? Untuk case study satu Ahad ni. Ke nak masa lagi ke? Tak apa, boleh. Boleh eh. Okey. So so far kita buat case study satu dulu. Untuk case study 2 dan 3 insya-Allah kita akan buat lepas cuti semester lah, pasal untuk jawab case study 2 dan 3 kita kena belajar about local area network dengan IP addressing. So saya akan bagi after lepas semester lah. So saya akan tunjuk dululah macam mana nak buat LAN tu semua. Boleh eh? So kita buat case study satu dulu. So tolong jangan terlepas hantar. Okay. Everything semua okay? Okay. Alright. So, okay. Assalamualaikum. Okay. So I think kita stop here. So kita habiskan dengan tasbih kifarah dan fatwa lah. Okay, so assalamualaikum. I see you guys next week. Okay? Yeah. Yeah? Ada so. Dah ni ada attendant rasa. Oh ya, yeah. Sorry. Kalanya saya letak awal-awal tadi sebenarnya ada dekat chat box tadi. Sekejap saya hantar balik. Okay, saya letak dekat chat box balik. Semua jangan lupa isi attendance eh. Ainda isi. Amir, Awatif, dah isi. Dah, sir. Alright, okay. Kalau dah, then kita boleh habiskan lah. Okay, welcome. I'll see you guys next week. Welcome. Waalaikumsalam. Thank you, sir. Salam.